Okey, Kak Tasha, untuk moisturizer ni dia best. Dan tester dia tu, ni adalah bekas yang kedua Kak Tika pakai. Tengok, tester dia tu best, wangi gila Kak Tika suka. Memang Kak Tika pakai lah. Dan ni kan siada malam pakai. Okey, dia ada 5 bahan dalam tu. Okey, 5 bahan dalam moisturizer, iaitu Babalun Pearl, Korean Algae dan Minara Digitata. Musa lepis Kak Tika tak pandai sebut. Lepas tu dia ada Plaktun. Okey, Babalun Pearl tu macam toner tadi. Dia melambatkan proses penuaan, membaik kulit parut dan kerosakan kulit daripada cahaya matahari. Korean algae tu dia boleh melindungi kulit kita dari dalam dan luar, melebarkan lagi perlindungan daripada sinaran matahari dan sinaran UV dan inframerah pada kulit. Okay, Laminara Digitata tu adalah merangsang peredaran darah, membantu menghapuskan toksin. Okay, Musave lepis tu adalah untuk mengekalkan kelembapan di muka, memberikan kesan pelembap dengan jangka masa yang panjang, lepas tu mengurangkan garisan. Last kali Plaktun tu adalah fungsi dia mengurangkan saiz warna bintik hitam di muka dan memberikan kecerahan pada kulit. Memang best, kulit menjadi lembap yang kita pakai moisturizer ni.